api. Itu gugu mau jawab, utak ni amat mau jawab. Hanya nyawa kita bila putum. Kita dah lepas kopi tu, tunjuk sikit jatuh kita nyawa. Muka amin ni tak tahu lawak kamu. Tapi bila betul dia? Dia lawak kamu seperti itu lah dengan ayah ni. Semua dia ayah tu lawak belakang. Pati biwa tu bisa ngapa tu lawak belakang. Nah, baru ni di Gua Muset. Amu kisah amu mau di Gua Muset, Pak Belahai mulai mau. Dr. Nazmi, ketua pegawai eksekutif lah dari ayah. Goyak jawab sosok di dunia sama bapak tu. Dia jawab sosok, dia tak sejak dia muncak. Amu ada tu guru ada. Kita dengar, amu puas hati tu guru bangun-bangun, amu puas hati dah malam dunia tu. Tunggu dia kata puas hati jawab. Dia jawab sosok, 45 minit lebih. Dia jawab, waktu TV kata, sok bapak kata sosok dia jawab. Amu tu nak jawab malam tu boleh lah. 45 minit pun akan duduk jawab. Boleh dia tu. Tak ada dia amu malam dia. Jadi daripada jawapan dia tu, dua-dua pasal beli VCD dia tu. Dengar. Pasal aku kena kopi. Daripada jawapan dia tu, kesimpulan kita boleh kata, Pok TV tu kata, Pok Sokoba tu kata, Pok Mustafa Mamak kecek, awal adik kata, semua pelawak belakang. Tu kesimpulan dia, pelawak belakang. Tak pelawak ni, memang kita amnu. Tak? Sekarang ni kita tengok dah video lah berapa. Pelawak belakang kan ni. Jadi orang ni tak royak. Tapi demon ni pasal lelaki ni amnu tak tahu nak buat dengan kita. Dengan pakatan rakyat, dengan pah di Kelantan, tak tahu nak buat. Nak cari salah, tak jumpa salah. Nak cari lemuh, tak jumpa lemuh. Akhirnya rekod. Rekod kita. Kaji epah ni lapah tanah rakyat, nak buat ladek. Rakyat, lapar kerana rakyat. Padahal kalau kita mikir sikit, tanah rakyat ni mana lah tanah rakyat? Kok dia kata lapar? Di mana tanah rakyat? Sebab kita bila kita kata, kok orang itu mengaku di tanah dia, tanah dia, dia ada gerai, kata. Kecik mudah ni dulu. Kita nak kata bagi itu bagi kita, kalau tanah kena ada gerai. Kalau poh kita pergi tanah pokok nyu, tanah doko, tanah kelapa sawit di mondai pohon, lepas tu kita balik tu tidur rumah, kita kata tanah kita. Tandih di sekian jauh-jauh. Dia tak jadi tanah kita. Sektor kita beli ngapain tu. Kita bayar boleh-boleh 1,000, 2,000, 500. Bukan kita lagi. Betul ke tak? Ya. Atas kereta dia cok tu. Hak milik ditutup oleh apa ini? B, public, B, ko, me, B, ko, am, B, ko. Tulis atas gerai. Oh, cakup. Mana ni waktu kita tak bayar boleh-boleh tu padahal. 1,000, 2,000, 500, 700. Waktu tu tak jadi waktu kita lagi. Padahal kita tak bawa dia dari isi minyak punuh kita beki. Ah, bukan. P, beki tak? Kita je beki. Tapi waktu tu tak jadi orang kita lagi. Sebab tu bila kita nak jual apa orang, kena royak kopi dulu. Dan tidak kena sambil kita. Dia tulis tu, siapa-siapa dia jual kereta ni dengan tidak tahu bank, kena denda RM10,000 lah kata. Itu nak royak cara undang-undang kecil. Jadi bila tu duduk KJN, lapah lah nak rakyat, tak betul. Pasal tanah tu tanah KJN, semua rakyat gina ni. Dia buat kebun atas tanah. Gitroko atas sana tu. Tapi tak jadi hak dia lagi. Ambo tidak nak salam rakyat. Dia nak nane. Nane pergi lah daripada duk main haji. Bokok-bokok aja dia nak nane. No. Ni kak lima kali naik haji lagi. Oh, tu yang tak ada piti tu. Mayan sejong. Lima kali naik haji bokok tu. Sekali naik haji 9,000 lebih. Jadi kalau lima kali naik 9,000. Hai palo tu dah ada piting macet tu ni tak kata wakil. Di hapi tu naik haji lah. Ini masalah dia. Jadi kena jelas dulu situ. Tak berlaku di Kelantan ni KJL lapang tanah rakyat nak buat projek tak berlaku. Sebab tanah tu memang tanah KJL. Ubik kita pula orang sini kata tapah tanah dia. Bukan tanah dia. Kalau kita kecek orang sini, utih-utih dia berlaku. Tak, terang tanya orang sini. Api utih dia berlaku. Huh.